Ketika ini sedang berlangsung Majlis Anugerah Bola Sepak Kebangsaan 2016 di sebuah hotel di Subang Jaya. Majlis yang mengiktiraf komuniti bola sepak Malaysia sentiasa sahaja dinantikan peminat di seluruh negara. Untuk itu kita terus saja bersama wartawan Fazli Ibrahim di lokasi. Fazli. Okey, terima kasih rakan setugas. Langsung dari Subang, di waktu ini bersempena dengan Majlis Anugerah Bola Sepak Kebangsaan yang pastinya dinantikan oleh peminat-peminat bola sepak terpantan. Dan di waktu ini menceritakan kemeriahannya semakin terasa dengan beberapa pemain ternama sudah mula pun hadir, antaranya pemain-pemain daripada pasukan dan juga penjaga gol Kelantan seketika tadi, Khairul Fahmi, Cik Man, untuk menceritakan tentang seberingkas perjalanan anugerah pada tahun ini. Bersama dengan saya, Ketua Pegawai Eksekutif FMLLP, antara watak penting yang bertanggungjawab untuk mentadbir menjalankan Liga Bola Sepak Tempatan pada tahun ini. Dan mungkin juga pada malam ini mereka juga akan terlibat menyelia bagi Anugerah Bola Sepak Kebangsaan 2016. Terima kasih kepada Saudara Encik Kevin Ramalingam, Ketua Pegawai Eksekutif FMLLP. Terima kasih kerana sudi bersama dengan RTM. Okey, secara ringkas untuk kita kongsikan bersama antara proses undian yang dijalankan tentang anugerah-anugerah yang dipertandingkan. Ya, mulanya pemain-pemain yang layak untuk dipilih dilihat oleh jawatan kuasa saringan yang terdiri daripada wakil daripada para penyokong, wakil daripada media, Sport Writers Association, Persatuan Jurulatih, PFAM, wakil daripada player-player, wakil daripada fan dan sebagainya. Dan mereka telah meneliti bahawa setiap player yang bermain tidak kurang daripada 50% game untuk satu pasukan layak untuk diundi. Dan setelah undian pertama dilakukan, 10 nama dipilih untuk setiap kategori. Dan seterusnya, dengan 10 nama ini diberi kepada 24 jurulatih, 24 ketua pasukan dan 24 wakil media. Dan mereka, 72 pengundi ini mengundi, dan mereka telah menetapkan pemenang untuk hari ini, di mana kita telah menjemput 5 daripada finalis yang mendapat undian yang paling banyak. Dan sudah pasti yang mendapat undian yang paling banyak adalah pemenang. Dan mungkin menceritakan juga tentang pemain bernilai. Ya. Siapakah yang akan menggondol anugerah itu pada malam nanti, sama-sama kita nantikan. Kerana tahun lepas, Kapten JDT Syafiq Rahim diangkat sebagai pemain paling bernilai 2015. Kriteria yang dilihat untuk dinobatkan sebagai anugerah pemain bernilai 2016. Ya, apa ni, untuk mula untuk menjadi pemain paling bernilai, seorang player tu perlu memenangi antara satu kategori di dalam posisi dia, iaitu antara penjaga gol terbaik, midfield terbaik, defend terbaik ataupun penyerang terbaik. Antara satu daripada mereka ni akan menjadi pemain paling bernilai. Pemain paling bernilai sama seperti yang yang kita terangkan tadi, terbuka kepada undian juri 72 tadi. Dan sebenarnya pemain paling bernilai ni ialah pemain yang mendapat undi yang paling besar di dalam keseluruhan. Ya, jadi bukan saja pemain paling bernilai itu akan memenangi pemain terbaik di dalam posisi dia, tetapi dia akan terus memenangi MVP jika undian dia adalah yang paling tinggi. Okey, soalan yang terakhir, difahamkan ada penambahan kategori, 8 kategori baru daripada 25 dipertandingkan. Boleh terangkan kepada penonton-penonton? So kita pun melibatkan anugerah untuk komuniti misalnya dan sebagainya, sebab bola sepak ni bukan berdasarkan 90 minit atas padangnya. Bola sepak ni adalah culture, bola sepak ni adalah kehidupan seharian. So kita kena mengiktiraf mereka-mereka yang memberi sumbangan kepada bola sepak di luar sana, yang dan mungkin bukan kepada 90 minit kita atas padang dalam liga saja. So kita kena buka mata, bola sepak perlu sedar bahawa ia adalah satu fenomena yang kuat, fenomena yang boleh digunakan untuk mengubah hidup masyarakat.
Okey, terima kasih kerana sudi bersama dengan RTM. Dan kemeriahan juga terus kita kongsikan bersama sambil terus kita nantikan daripada calon-calon wakil yang akan merebut untuk anugerah yang dipertandingkan. Turut kelihatan mungkin kamera boleh pening ke arah jurulatih Kedah Tan Cheng Ho turut berada di temu ramah ketika ini. Dan apapun, teruskan sokongan anda kepada bola sepak tempatan. InsyaAllah segalanya jawapan siapakah pemain paling bernilai akan terjawab seketika nanti. Majlis masih lagi belum bermula dan antara tetamu-tetamu VIP yang akan hadir adalah dari kepimpinan tertinggi Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM. Teruskan sokongan anda kembali bersama dengan rakan setugas di Angkasa Puri.